Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa baiknya Allah SWT. Luar biasa baiknya Allah SWT. Hari ini kita dapat berjumpa lagi untuk resepi kari kepala ikan salmon. Dan insyaAllah jika ada masa sedikit lagi, kita apa tu, kita masak peria ataupun terung goreng ala mamak. Okay. Alhamdulillah, terima kasih kepada sahabat-sahabat yang dirahmati Allah SWT yang sedia menanti di telefon anda masing-masing. Sudi sangat-sangat menanti Milia, seperti mana yang Milia bagi tahu di Facebook Milia tadi yang Milia akan live. Sebenarnya ni lauk sebenarnya. Lauk ni Milia nak masak hari ni. Tak adalah macam masa tempat tu dah tergempar-tergempar live dia kan. Macam macam best je kan kalau kongsikan resepi ni untuk sahabat-sahabat yang dirahmati Allah SWT. Kari kepala ikan salmon. Mana sahabatnya? Tak nampak apa-apa pun, tak nampak komen dan tak nampak love, tak nampak apa-apa pun. Ke tidak ni? Masih apa tu, tak nampak. Itulah. Boleh bagi lambai-lambaian sikit. Ni adalah ikan salmon. Okay, siapa yang tak kenal ikan salmon, Milia beli ikan salmon ni. Milia beli ikan salmon ni dekat Jaya Jasco. Kita boleh beli murah saja. Hai Haniza Mat Rejab. Assalamualaikum Haniza Mat Rejab. Terima kasih kerana menonton live Milia. Ni salmon ni, salmon head katanya. Milia tunjuk dekat-dekat sikit. Ni. Nampak? Milia beli kat Jaya Jasco. Kalau agak-agak dah penat makan nasi. Macam Mila suka makan ni, Mila buat kuah dia. Lepas Mila beli roti prata tu. Lepas tu nanti Mila akan masak kari kepala ikan. Okay, dah penat makan nasi lah. Dalam rumah ni, anak-anak ke, suami ke, keluarga ke, mak kan. Kita masak ni, kari kepala ikan. Kuah dia kita makan dengan cicah dengan roti prata. Hai, assalamualaikum. Hai semua, terima kasih. Dah nampak dah komen-komen tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga anda semua dalam rahmat dan kasih sayang Allah SWT. Terima kasih. Terima kasih kerana menonton Kak Mila live hari ni. So, Kak Mila tunjuk Kenal tak ikan salmon? Kenal lah kan? Sekejap Kak Mila buka Ni Kak Mila sahaja je. Tak nak buka tadi, tak nak basuh tadi. Sebab nak tunjuk kat sahabat-sahabat yang dirahmati Allah SWT. Kalsom Adul Hamid is watching. Emilia, nasi biryani mahal sangat sampai apa tu? Nasi biryani mahal sangat. Oh, dia cakap nasi biryani kambing mahal sangat. Kak Ju, okey, nasi biryani kambing, kambing datang berapa kak? 1 kilo berapa kak kambingnya? Ya Allah. Assalamualaikum, salam perkenalan dari Pontian Johor. Okey, ni Emilia tunjuk ni ikan salmon kepala ni. Nampak? Nampak? Okay, nampak tak? Ni dia. Ikan salmon kepala ikan salmon. Oh, isi dia sangat lemak. Waalaikumsalam, Zaujah Manis. Waalaikumsalam, Paridah Yaya. Assalamualaikum, Nafia Omar dari Singapura. Okay. Itu dia. Lembut tak buat kari? Sangat lembut. Sangat lembut. Okey. Boleh-boleh dipersilakan share kepada sesiapa yang menonton live Kak Mila ni, boleh kongsi share perkongsian Kak Mila ni, live Kak Mila ni kepada semua, okey? Okey, terima kasih. Hai, waalaikumsalam. Alhamdulillah Huda Asagaf, Mila sihat. Alhamdulillah dan Mila doakan semua sihat. Terima kasih. Kejap. Ira. Masuk. Okay, Mila minta Ira basuh Okay, sekejap Okay, terima kasih Ira. Okay, so bahan-bahan dia untuk buat kari kepala ikan salmon Mila sebab cuci tangan dulu boleh tak? Tadi ada orang Sabah datang ke kedai Milia makan nasi biryani kambing. Licin. Untuk sesiapa yang cakap tadi yang siapa tanya kambing apa tu kambing Milia mahal. Satu ekor kambing 1 kilo berapa sayang? 1
kilo kambing RM30. Ah, 1 kilo kambing RM30. Kita dapat dengan tulang. Ha, kan? Jadi okay. Ah, alhamdulillah ramai yang alhamdulillah yang suka dan licin. Alhamdulillah, terima kasih. Eh, ikan salmon tu hanya tak milyak. Ikan salmon tu dia sedap. Sedap. Alhamdulillah. Terima kasih Milia. Kita dapat tengok video. Ha, alhamdulillah, alhamdulillah. Dah jom kita masak. Ha, okay. Milia suka nak bercakap-cakap ni. Suka tapi nanti ada orang nanti komplain. Okay, so bahan-bahan dia adalah macam biasa kari ikan Milia adalah bahan-bahan dia adalah bawang Holland ni bawang merah. Memang sengaja Milia suka bawang. Nur Razia Nur. Hai, assalamualaikum Kak Noh. Kak Noh. Ha, ni follower Tegar. Lama top dah. Top fan. Hai top fan. Kak Noh. Ha, okey. Ni apa tu? Dah bawang merah. Ni tomato yang dihiris eh. Ni bawang Holland. Kalau pakai bawang Holland saja pun boleh, kalau pakai bawang merah saja pun boleh. Okey? Okey. Ha, dan tomato, okey. Best tengok sis masak. Terima kasih. Ya. Kalau boleh Milia minta tak banyak, tolong sharekan live Milia ni supaya ramai sangat boleh dapat ilmu kari kepala ikan salmon hari ini. Okay. So, apalah gunanya kari tidak ada daun kari, betul tak? Hai Ismi. Ini daun kari. Bawang putih Milia blender. Bawang putih Milia blender eh. Ni eh, bawang putih eh. Ha. Asam jawa. Rempah kari ikan. Sengaja masukkan dalam bekas. Ha, sengaja untuk tidak menimbulkan konfrontasi. Ha, kan sengaja letakkan. Kecuali besok-besok kalau ada orang sponsor bolehlah kita letak. Eh? Selagi tak ada orang sponsor, kita letak dalam bekas. Ha, ni dia. Serbuk cili kasar. Nampak? Milia memang kadang-kadang masak baik rempah buat kari ayam ke, baik kari ikan ke, Milia memang pakai rempah kari kasar. Sebab kadang-kadang Kak Milia yang korang rasa rajin sangat ni kan, tak sempat nak rebus cili dek. Tak sempat dek. Bila Kak Milia tak sempat nak rebus cili, Kak Milia pakai rempah kasar je. Kak Milia dekatkan eh. Sebut cili kasar. Nampak? Dia terbalik eh. Betul, Milia dah lama tak live. Kenapa dah lama tak live ke? Milia, kuitiau goreng Kuali memang tak bubur cili blender langsung ke? Hari ni nak cuba buat resipi Milia. Kalau nak letak boleh. Milia pernah bagi tahu siapa-siapa sebelum ni yang follow live Milia. Kalau Milia tak letak tu, kalau sahabat-sahabat yang dirahmati Allah SWT nak letak-letak. Milia tak letak waktu tu sebab itu untuk Ahmad. Tapi memang selalunya Milia tak letak lah. Sebab Milia rasa resipi tu Milia dapat daripada mana? Tak ingat lah. Tapi memang tak ada. Tu macam Chinese style ni. Memang Cina ni. Kalau letak cili tak lah kan. Cina tak makan apa tu masyarakat Chinese, masyarakat Cina, Tionghoa, dia tak berapa nak makan cili sangat. Jadi tu memang resipi asal untuk apa tu Chinese hawker, memang macam tu lah. Hai, assalamualaikum. Hai, masak untuk malam ke tu? Betul? Untuk malam. Eh, ni cili kasar eh. So bila rasa bila dah boleh start eh. Okay. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma asmihi syai'un fi awla fi samai wa huwa samiu alim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Okay, ada doa baru belajar daripada ustazah Asmah. Memang popular ustazah ni di Facebook kan. Bila dah ikut dah amal, kita dapat ilmu je, kita terus amal. Okey, bila kita dapat sesuatu ilmu baik, kita amalkan. Okey. Wa afawidu amri ila Allah, innallaha basirum bil aibad, surah Al-Ghafir. Tu dia. Sebab kita tak payahlah nak berdawi dapat daripada manalah, hadis manalah, nas manalah, tak payah. Kalau benda tu lagi baik untuk kita amalkan. Okey. Okey, kita mulakan dari sekarang.
dia bahan terpenting untuk rempah, untuk kari ikan eh. Kari ikan, jangan pandai-pandai kau nak letak untuk kari ayam. Ah, nak marah. Oh, cikgu dah marah. Kau jangan pandai-pandai. Ini adalah halba campur. Untuk kari ikan saja boleh pakai, okey? Boleh? Boleh-boleh? Okey. Bismillahirrahmanirrahim. So, bila dah masukkan ni, kena cepat-cepat tau. Sebab nanti dia kalau minyak awak tu panas, minyak sahabat-sahabat yang rahmati Allah tu panas, kalau lambat masuk nanti dia pahit. Ha, nanti kau rasa apa benda pahit dalam kari kau ni? Ha, sebenarnya dia dah, halba kau tu dah terhangit kak. Ha, cakap-cakap juga. Ha, ilmu nak share ni. Okay, thank you yang bagi love. Thank you. I love you so much. Ha, kalau yang sharekan live Mila ni, lagi Mila love banyak-banyak. Ha? Ha, ni dia. Baik-baik. Ha, muka belum ada insurans eh. Baik-baik. Nampak tak? Bila fokus eh? Bila fokus bawah? Fokus bawah. Fokus bawah. Bawah. Lagi. Waalaikumsalam. Bawah. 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 Waalaikumsalam. Bawah, bawah, bawah kuali. Ya, nampak kuali. Terima kasih. Itu dia. Terima kasih lah. Okey, kepada baru siapa yang baru masuk dan baru menonton, jangan lupa sharekanlah Kak Mila ni ya sayang. Share kat mana-mana supaya ramai sangat boleh follow resepi kari kepala ikan salmon. Ha, itu dia, itu dia. Sedap. Pisah dengan roti nanti. Bawang putih eh. Bawang putih masuk. Wangi dah. Halba campur apa tadi? Ini nama dia halba campur sayang. Dia halba campur. Ha, dia halba, bukan halba campur apa. Dia halba, memang nama dia halba campur. Kenapa hujan? Melaka hujan tak ni dia? Tak hujan lah Melaka. Alhamdulillah panas terik. Ni dia nampak halba campur tak? Ini untuk kari ikan saja. Boleh letak lebih lagi. Kat Singapura, Nafia Omar. Kat Melaka panas kak? Okey. Berapa sukatan minyak? Sikit je tadi dalam satu mangkuk ni. Sukatan minyak ni dalam satu tu. Kuali apa pakai tu? Kuali ni memang Mila memang beli kat kedai barang-barang masakan. Barang-barang jual barang kedai-kedai kan? Mila pakai ni. Mila, air ni kan? Terima kasih. Terima kasih. Nak beli kat mana kak? Beli kat shopping ada sayang. Cik Wawa. Halba campur tu boleh beli kat tu ya. Kat shopping center ada, kat pasar raya ada, kat mana-mana pasar raya ada sayang. Eh, cari halba campur eh. Khairul Nisa. Assalamualaikum akak, salam dari Jakarta, Indonesia. Ha, mana orang Indonesia? Khairul Nisa dari Jakarta. Hai Khairul Nisa. Suka sangat lihat live akak. Terima kasih, terima kasih. Berkat terbaik itu sedekah. Jakarta di bahagian mana? Hai orang Jakarta. Mana orang Jakarta? Kecik mati sikit. Okay. Suka sangat lihat live akak. Kari ikan eh? Oh mak kau. Tujuk aku. Sebut kunyit. Sebut kunyit. Sebut kunyit. Sebut cili. Sebut cili kasar. Salam dari Parit Bunta, Perak. Hai orang Parit Bunta. Terima kasih menonton. Orang Parit Bunta lain nak tengok tak? Lain sikit Mila. Share lah. Itu dia. Nampak? Jakarta, nampak tak? Jakarta Selatan akak.
Jakarta Selatan. Ya, terima kasih. Terima kasih Khairul Nisa. Kami pernah ke Condet. Kami pernah ke Condet. Ke Monas. Hai Khairul Nisa. Okay, Mila pernah pergi tengok ondel-ondel. Ondel-ondel. Kita bakar sikit. Kita jaga ke belakang. Okey, jap. Salam Kak Mila. Kak Linda dari Melaka tapi duduk di Abu Dhabi. Terubat rindu orang Melaka. Sangat suka tengok Mila. Terima kasih Kak Linda Hashim. Terima kasih Kak Linda. Kak Linda kata-kata yang baik tu menyukakan hati Mila. Semoga Allah menyukakan hati Kak Linda dengan benda yang tiba-tiba saja. Hai, assalam Muhammad Syauki dari Batu Pahat Johor. Muhammad Syauki, hai. Jangan lupa masak eh. Jangan tengok je. Marah ni. Tengok live masak kena masak. Okey. Batu Pahat Johor, orang Batu Pahat. Hai orang Sarawak, orang Sarawak. Warna kari dah cantik. Nampak? Macam nampak tak macam ni Kak Mila suka tadi. Buat cantik kan? Lama tak live. Betul. Kak Mila rasa dah berapa minggu Kak Mila tak live. Berapa ayang? Lama. Lama. Bila sibuk belajar. Berkurun lamanya. Berkurun lamanya. Saya Emilia, saya cuba mi goreng awak. Alhamdulillah memang sedap. Alhamdulillah. Terima kasih. Itu adalah berkat air tangan Lili Lin yang ikhlas masak untuk ke Lili Lin. Nah, sebab itulah resipi Kak Emilia sedap. Tadi Alia orang utara, Kulim Kedah. Hai orang Kedah. Saya dia kalau orang Kedah tiba-tiba dia jadi saya. Cik, bukan. Dari Singapura. Hai Zaitun Alwi. Orang Singapura tolong like check Mila supaya ramai lagi orang Singapura boleh copy resepi kari ikan salmon tu. Gerek se. Thank you Nazli. Ada orang bercakap kat belakang. Saya DJ. Okay, so kita masukkan tomato. Nasib sempat tengok ni live. Salma Ismail, makcik di Cameron Highlands. Saya memang nak pergi Cameron Highlands ni. Makcik pun pernah buat karika. Memang sudah. Alhamdulillah makcik. Sama kita geng. High five sikit makcik. High five. Kan sedap kan makcik karika salmon. Melbourne. Lepas ni nak tengok Nazli pula buat live masak. Mari sini Nazli. Ada orang offer you sini. Siapa? Zaujah. Zaujah Munis. Munis. Dia cakap you tak boleh masak. Nazli kepak sikit. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Saya saya masak kat kedai je. InsyaAllah nasi biryani Haji Tambi tu saya lah yang masak tu. Hai, salam kenalan Hartini Ramli. Saya dah cuba buat sambal ikan bilis bubudu. Sampai sekarang saya masak bubudu. Alhamdulillah. Terima kasih. Sharekan resepi tu, kongsikan kepada sahabat-sahabat yang dirahmati Allah SWT supaya ramai sangat boleh buat sambal sedap macam kita semua. Betul? Sekarang sis seronok tengok sis masak. Selamat petang dari Tanah Merah Kelantan. Hai orang Tanah Merah Kelantan. Rasa macam kita baca ucapan radio. Hari masak ni ada ujian ni rupanya sebab bila kita masak bau dia pun dah menyelera kan. Bau dia tu bau kedua-duanya. Mana yang menyelerakan? Bau ni ke ayam menyelerakan ke kari ni? Dua-dua membahagiakan dan menggembirakan. Ni bahagia perutnya. Kata-kata orang apa nama tu? Ya, I boleh jawab. Apa tu? Kat lauk ni membahagiakan perut you. Okay. I membahagiakan you membagikan ai. Cia. Silap jawab. Silap jawab. Tak makan malam awak nanti. Suami-suami yang tengok ni kan. Jangan silap jawab dengan isteri. Kalau silap jawab. Lupa-lupa nanti. Kita nak kena buat muka sepusing. Tapi cabaran ujian masak ni memang dia bau dia sedap. InsyaAllah. Sedap eh? Okay, so dah garing? Okay. Dah garing kita. Selamat petang Emilia. Baru first time tengok live sini. Terima kasih. Maknanya yang first time tu ada orang share kan kat wall dia. Kat ramai-ramai share. Hai, selamat datang. First timer. Sehinggakan dia dapat. Jadi best tak? Seronok tak? Bila kita share, kita kongsi ramai sangat boleh dapat. Jadi semoga pahala yang Emilia bagi ni. Emilia bagi kongsi resepi ni. Kita sama-sama kongsi kan? Saya pun nak kongsi tips jugalah. Bila masak ni kita kena gembira, kena happy, kena senyum. Sebab kalau masak muka masam, nanti kari pun jadi asam.
kari ikan kena masam ya? Tak, ini asam lain punya. Ini bukan asam masam yang sedap. Ini asam. Jadi karinya perlu masak dengan gembira, dengan ceria. Hai orang Sarawak, orang Tawau Sabah. Hai orang Tawau Sabah. Terima kasih. Orang Tawau Sabah kena sharekan live dengan Emilia boleh? Baru bagus, Ba. Bosku. Alhamdulillah, cuba resepi awak. Thank you. Betul. Resepi Emilia memang Emilia bagi habis-habis. Memang bila tak disimpan-simpan sembunyi-sembunyi ke apa ke, tak ada. Memang bila bagi macam mana bila masak sedap, bila nak semua sahabat-sahabat yang rahmati Allah SWT semua masak sedap. Macam mana bila nak gembira, macam mana bila gembira menyajikan makanan untuk semua orang. Macam tu juga bila nak sahabat-sahabat yang rahmati Allah SWT boleh menjamu keluarga, menjamu anak-anak, menjamu suami, menjamu apa tu tetangga. Alhamdulillah, banyak orang puji tu. Dalim boleh tengok apa kata-kata pasangan bahagia hingga ke jannah. Gerik lalu bro. Amin. Terima kasih banyak. Di atas kata-kata yang baik, ucapan-ucapan yang mendoakan kami semua. Tanpa anda semua, siapalah kami. Okay sayang, you masuk ikan. Sebab ada orang cakap you tak pandai masak. Jadi you tak kerti masak, jadi you kena masuk ikan. Bismillahirrahmanirrahim. Obi. Okay, masuk dengan penuh kelembutan ya, tuan-tuan dan puan-puan. Dengan penuh kasih dan sayang. Hai orang Sabah, kali pertama tengok. Terima kasih orang Sabah. Kali pertama. Waktu kali pertama. Bi, tak boleh nyanyi. Kenapa nyanyi? Nanti dapat isteri tu. Dapatlah bila dah dapat isteri muda. So insyaAllah lah. Mana boleh nyanyi? Untuk orang bujang. Tak boleh masak nanti, menyanyi-nyanyi tak boleh. Ya ke? Ya. Ada pantang-pantang ni. Katanya petua. Betul ke? Percaya tak? Hai Noraini Top Fan. Okey. Sekejap eh. Sekejap. Okey. Boleh? Okey. Nampak? Okey, nampak eh? So, Mila nak pindah. Tunjuk. Okey. So ini dia. Nampak eh? Kari ikan salmon tak payah nak banyak-banyak kuah sangat. Tapi kalau nak banyak pun boleh. Okey. Ini akan letak sikit je air lagi. Okey. Okey. Itu untuk yang bujang lah, darling. Bujang. Dah kahwin tak apa, nyanyi. Nyanyi eh. Baru nak nyanyi. Baru nak nyanyi. Sorry lah you. Okay. Ni air asam Jawa eh. Kari ikan mesti ada air asam Jawa. Sikit je. Okay. Banyak pula. Dia suka pakai asam Jawa yang paste tu. Tapi terlupalah beli. Okay, nampak eh? Okay. Untuk pengetahuan semua, Milia tak letak santan dan susu cair. Tak letak. Kalau kari macam ni, Milia tak letak. Sebab salmon dia dah lemak tau. Jadi Milia tak perlu. Okay, nampak? So, Milia nak biarkan dia kat sini. Kita masak tu pula. Peria goreng tu eh. So, kita tutup. Garam sekejap. Buat garam. Mila, ambil. Okay, Mila dah basuh tangan. Alhamdulillah. So, Mila masukkan ni eh. Okay. Garam eh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli. Okay. Mas Liza Rizwan menonton. Hai Mas Liza. Okay. So, Ira tutup dia mana? Tutup dia. Okay, so kita akan sengit kan, nampak? Nampak tak? So dia kejap lagi kita nak tutup eh. Lepas tu kita nak buat ni pula. Bila nak tunjukkan kuali tu. Okay, Irah buka. Okay, Alhamdulillah, syukur. Luar biasa. Okay, Nazli tolong eh. You berdiri cakap-cakap sekejap. I nak siapkan barang. So kita nak buat ni. Nampak ni?
kita nak buat yang peria goreng mamak ni. Kena halus eh. Nampak? Kalau siapa yang tak makan peria, kalau tak makan peria pariklah, katalah apa-apa macam-macam komplain kan. Terunglah dik. Kalau tak terung, kalau tak ada terung juga, saya pun tak makan terung. Kak Mila, saya tak makan terung, saya tak makan peria. Nak buat apa? Apple pun boleh lah dik. Ikut kau lah. Apple? Tak ada. Oh, okey. kalau yang makan peria tu memang dia pahit tapi dia sedap sebab dia ubat sayur-sayuran. Tak apa, bila you makan peria tu memang dia pahit. Tapi ingat, pahit akan manis akhirnya. Abang Aziz tak makan juga sebenarnya. Okay, makan lah. Tapi bila Mila buat abang, yang macam tu dia makan. Abang lagi tak makan peria bila Kak Mila goreng peria gaing-gaing. Gaing-gaing memang sedap. Jadi macam Kak Mila lah garing dia, eh weh. Dia tak rasa lah. Macam air garing dia. Dia tak ada manis kan. Dia tak jadi jangan. Mila, Kak Mila jangan senyum sebab dah cukup manis. Okay. So bahan-bahan dia ni tadi kita sementara ni kita tunggu. Okey, kita tunggu sementara, kita tunggu ikan apa tu? Ikan ni masak. Jadi boleh tengok tau. Ada kari ikan, ada tu. Okey. So minyak kat sini kita panaskan. Tepung Ira, tepung beras. Tepung beras. Okey. Assalamualaikum Mila. Baru masuk masak kari ke? Baru masuk masak kari ke, betul? Masak kari ikan salmon. Dengan peria. Dengan peria. Peria goreng ala mama. Tengok Mila buat Sayang, kena teman ayam. Okey. Kena teman ai. Tengok kepada yang siapa yang baru masuk, tolong sharekan live Milia ni, okey? Tengok tau, Milia nak tunjuk ni betul-betul ni. Okey, ai ada tugaslah. Adalah macam pak pacak ai. Tak ada. Tengok Okey. Untuk peria tadi Untuk peria tadi. Peria sedap kalau siapa yang tak makan sayur pahit, tapi kalau beli ni goreng garing-garing. Orang Melayu kata gaing-gaing. Ni sebut kunyit cubalah, memang sedap. Saya dah pernah rasa. Muhammad Hafizi Roslan, MHR Burger, Port Dixon. Siapa pergi Port Dixon, pergi kat MHR Burger. Boleh Google Waves MHR Burger. Muhammad Hafizi Roslan, pemilik kepada MHR Burger. Orangnya masih bujang, masih available. Jadi siapa yang berkenan tu boleh PM tepi. Saya pertama kali buat pulut kuning dengan rendang resipi akak. Alhamdulillah menjadi. Tunang saya pun rasa macam tak percaya. Alhamdulillah, segala puji hanya milik Allah SWT. Syukur pada Allah SWT. Segala ilmu-ilmu Allah yang Kak Mila kongsikan, kita kongsikan kepada semua. Macam hari ni, live hari ni, ini adalah ilmu Allah, kita kongsikan semua. Okay? Jadi bahagia kita, bahagialah orang lain. Okay? Best tak best? Best. Daun kari lagi masuk daun kari tu wangi. Ai wangi ke daun kari wangi? Ayu lebih wangi daripada daun kari. Ai lebih wangi daripada daun kari. Okey. Sebut cili kasar. So kalau nak pedas letak lebih, kalau tak nak tak apa. Garam. Saya pun first time, tuan-tuan dan puan-puan untuk mengetahui semua, saya pun first time tengok. Sebab selalu dah siap kan, Kak Mila dah masak. So kali baru saya tahu, macam ni rupa dia. Masya Allah. Sebut kari ikan. Ni paling penting ya. So bukan senang nak masak ni punya Senang. Senang kan? Senang. Kalau you cakap bukan senang, nanti ramai tak nak masak. Betul. Okey, jom kita dekat-dekat sikit lah. Tepung beras. Maksudnya Kak Milia masak ni adalah mudah dan senang. Jadi apa nama tu, insyaAllah tiada alasan panas, untuk tak tidak memasak lagi. Tak pernah. Panas tak? Okey. Tak, takut terkena minyak ni. Nampak tak nampak tidak. Oh tak apa, you ke sini lah. Sekejap, Ira. Sekejap, kesian pula orang tak nampak. Okay, you fine, bidik. Suamiku. Okay, nampak, tak nampak dalam besin eh. Okay, dia kena, adunan dia kena macam ni tau. Ni lah, nak tunjuk ni. Adunan ni, okay. Nak tunjuk sampai jadi. Okay, buat sampai jadi ni. Okay. Belum lagi. Ni cair ni terlebih air.
Kepada siapa yang baru masuk, Kak Mila minta tolong sharekan live Kak Mila ni. Okey. Yang tu pekat tu tak? Hmm? Eh, tu cair tu sayang. Kita kena pekatkan dia. Ha, kena pekatkan. Kita tambah lagi. Tepung? Tepung beras. Oh, eh, mudah dan senangnya masak ni. Tak nampak sayang. Okey. Okay. Mudah saja tuan-tuan dan puan-puan. Nampak tak? Oh, ni special. Nampak tak sahabat-sahabat yang dirahmati Allah? Okey. So, cukup ni. Nampak eh? Sebab Mila nak tunjukkan ni. Sebab Mila memang jenis agak-agak. Mila tak apa tu, tak ada sukatan. Nampak? Ha, ni. Nampak? Ha, so, dia barang dulu macam ni lah. Waalaikumsalam, Mariana. Mariana. Baru masuk ke tu? Mila dah habis masak kari kepala ikan salmon. Sekarang Mila tengah nak tunjukkan. Mila masak peria goreng ala mama. Peria goreng ala mama. Mama. Oi, sedap ni. Peria goreng ala mama. Ha. Okey. Mila basuh tangan kejap eh. Panas, minyak dah panas. Kejap lagi. Mila minyak dah panas. Kita tunggu Kak Mila datang sebentar lagi. Kepada tuan-tuan dan puan-puan yang sudah menonton live Facebook ni, hari ini apa nama tu Kak Mila masak kari kepala ikan salmon dan juga peria goreng ala mama. Jadi saya interpret sekejap je. Tolong bantu Kak Mila sebab dia kata saya tak pandai masak. Tadi Kak Mila cakap tadi apa? Tadi ada orang tanya Kak Mila apa kan tadi? Kira. Apa eh tadi? Dah terlupa dah. Nampak percikan minyak tadi, Ira. Tiba-tiba dia buat magic. Apa eh? Mila cakap tadi. Okey. So tadi tepung beras. Pulang baliklah. Tepung beras. Okey, tepung beras. Rempah kari ikan. Serbuk cili kasar. Serbuk kunyit. Garam. Kepada sesiapa yang dengar tu boleh tolong tuliskan eh. Garam. Daun kari. Kari. Lada hitam. Ha, ni tadi Kak Mila belum letak eh. Lada hitam eh. So. Ikut kalau nak pedas boleh letak. Eh. Okay. Air kapur. Sikit saja. Sikit saja bismillahirrahmanirrahim. Jom. Sikit je. Nampak. So dia akan nampak. Ada orang dia suka letak telur. Adalah. Kadang-kadang ada orang media tak lah. Okey. Nampak. Kira dah tu. Okey. Kira sini sikit lah. Tunjuk kan. Ni, balik sini. Okay. Alright. Terima kasih kepada 630 penonton live Mila ni. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Turun. Tunjuk bawah. Okay. Lagi. Tak nampak kuali. Tak nampak. Lagi. Bukan. Tunduk je. Kena minyak ni. Ha? Minyak nanti kuat. Nampak? So, bila kita nampak dia boleh rangup macam ni, minyak mesti panas eh. Tapi baik-baiklah. Kalau minyak panas, baik-baik tau. Sahabat-sahabat yang dirahmati Allah SWT. Nampak? Ni dah tanda dia dah panas, okey? Okey, so Mila akan masukkan. Peria, nampak kan? Bismillah. Nampak tak?
TV. Dekat TV ke kat FB? Makcik tu dia celup jari dia je. Aku lah. Mak, bila basuh tangan jap. Jadi kepada sesiapa yang tak makan peria, boleh makan, boleh pakai teruk. Pun sama juga. Kena hiris nipis macam ni. Okey? Hiris nipis macam ni, eh? Ah, macam tu. Terima kasih. Terima kasih semua. Ah, yang menonton live Kak Mila ni. Eh? So nampak tak? Kejap lagi dia garing, kita boleh angkat. So kita tengok apa jadi kat sebelah ni. Oh, api kecil sangat. Okey. So, boleh? Faham? Faham tak perkongsian Kak Mila hari ni? Eh? Jadi dipersilakan share, dipersilakan share live Kak Mila ni. Dan Kak Mila rasa Kak Mila boleh berhenti di sini. Okay, pergi masuk kan? Kak Mila dah kongsikan dua resepi yang... Oh, mak kau. Mak. Oh. Terlupa nak ambil senduk. Pakai tangan je, go. Jadi rupa dia macam ini. Wih, alhamdulillah. Luar biasa baiknya Allah SWT. Baik-baik sangat Allah. Luar biasa baiknya Allah SWT. So, ni panas lagi sayang. Bismillah. Nak kasih suami makan. Bunyi dia krok-krok. Sedap. Saya tak suka peria, tapi kalau peria goreng macam ni sedap. Rasa dia. Tu daun kari tu. Ha, daun kari je, Pak. Daun kari, daun kari pun garing macam tu. Ha, okay. So kita tengok apa jadi kat ikan salmon kita. Kita tengok apa jadi kat ikan salmon kita. Tu dia. Tunjuk Ira. Bawah. Nampak tak? Okey, alhamdulillah, luar biasa baiknya Allah SWT mengizinkan semuanya berlaku dengan mudah dan selamat. Okey. So, macam biasa, Mila halalkan perkongsian Mila hari ini. Mila halalkan perkongsian resepi Mila kari ikan salmon dan peria goreng ini. Mila akan ambil live ini, Mila akan letak di YouTube. Dan kepada penonton Mila yang menonton Mila di YouTube, boleh follow Mila di Facebook Emilia Tamuse. Saya Emilia Tamuse. Saya sedang menyebarkan kebahagiaan dan kegembiraan buat sahabat-sahabat semua. Okay? Terima kasih semua. Kita jumpa lagi di live Mila lain kali. Saya Mila Tambisik. Dan saya Muhammad Azli. Kami dari Restoran Nasib Rani Haji Tambi. Bye. Bye.